Bahagian 3. Ha, dah balik pun. Macam mana ayam? Laku? Kenapa ni? Hai, baru beli dah rosak? Itulah. Agar motor kata mesin tu, tok-tok-tok. Pun tak boleh juga. Ayam ada seekor lagi tak jual. Esok macam mana? Dah tu. Tak payah nak sedih-sedih. Nanti baiki je mesin tu. Baru masalah kecil dah sedih. Kalau kena masalah besar, dah pengsan. Saya banyak susah hati. Ayah, lu jangan susah hati. Ini semua cobaan. Nanti kita kawan-kawan boleh tolong bikin baru ni. Betul tu. Apa yang kau? Cari jemari Saleh, akan reka warung yang baru dan canggih. Okey. Macam mana ni? Sangat teruk. Ya, kasihan banget. Dah, tak boleh berniaga. Tak dapat makan ayam golek lagi. Hei! Jangan bising-bisinglah. Angkat kepala, banyak pusing. Tengok ni. Pilih yang mana suka. Apa ini, Saleh? Tengoklah dulu. Betul apa, Saleh? Ini cantik. Cantik. Dah cantik pun. Teh Cici, ini kamu punya kedai, bolehlah. Cek. Aku suka yang ni. Betul. Saya banyak terima kasih. Orang kampung banyak baik hati tolong sama saya. I love you all. Uncle Budu, I love you.
Besok kita mula menganggap. Okey, Upin? Upin? Yeay! Upin, dekat situ. Cepat-cepat, Opah dah datang. Apa korang buat tu? Okey. Cantik tak? Opah suka? Cantiknya. Mana korang dapat? Cucu-cucu Opah lah yang beli. Terima kasih. Sama-sama, Opah. Kenapa, Opah? Dah mati. Hehehehe